Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan izinnya dan juga dengan limpah dan kurnianya, maka Allah subhanahu wa ta'ala pertemukan kita sekali lagi dalam siri-siri tazkirah online. Kali ini kita akan membawa satu kisah ataupun satu tajuk dari hadis sahih riwayat Imam Muslim, yang mana hadis ini ada kaitan dengan suratul Buruj, iaitu suratul Buruj daripada ayat 1 hingga ayat 8 ada menceritakan tentang kisah ini, iaitu kisah Ashabul Ukhdud, dan dihuraikan pula oleh hadis yang sahih daripada riwayat Imam Muslim. Apakah surah itu? Dalam Al-Quran suratul Buruj ayat 1 hingga 8. Jom kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj wal yawmil maw'ud wasyahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idhum 'alayha qu'ud وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود صدق Allahul Azim. Jadi kisah yang kita nak ceritakan pada kali ini adalah kisah yang berkaitan daripada suratul Buruj, iaitu dipanggil Ashabul Ukhdud. Qutila Ashabul Ukhdud, maka Allah melaknat orang-orang yang membuat par itu, ya. Okey, seterusnya tonton video ini hingga akhir. Kita akan ceritakan kisah Ashabul Ukhdud berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menonton. Alhamdulillah, kisah ini berlaku, kata ulama, peristiwa ini berlaku bukan di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia berlaku di antara zaman Nabi Isa dan sebelum zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaitu ada seorang raja ketika itu di kalangan Bani Israel ketika itu, yang mana raja ini mempunyai seorang ahli sihir. Tetapi ahli sihir ini sudah tua. Ahli sihir yang sudah tua ini, tuan-tuan, maka satu masa dia mengadu kepada raja. Raja ini adalah seorang raja yang zalim, tuan-tuan. Bukan sangat zalim, bahkan raja ini sanggup mengaku dirinya Tuhan kerana kekayaannya, kekuatan tenteranya dan sebagainya. Maka al-kisahnya, datanglah ahli sihir yang sudah tua ini mengadu pada raja. Katanya, wahai raja, sesungguhnya aku telah tua, maka aku ingin mencari pelapis ataupun penggantiku untuk menggantikan aku kelak ketika aku telah tiada. Aku bimbang nanti tak sempat aku melatih perintis atau muridku untuk menggantikan aku. Maka apa yang disarankan oleh ahli sihir ini diperkenankan oleh raja ini. Maka dikumpulkanlah semua pemuda-pemuda di tempat itu untuk
kata orang diuji. Kalau istilah sekarang ni diuji bakat lah. Yang mana pemuda yang paling terbaik. Maka setelah diuji maka dapatlah seorang pemuda. Yang mana pemuda ini disebut dalam hadis Nabi dikatakan gulam. Gulam ni dalam bahasa Arab maknanya budak lah. Tapi disebut dalam hadis tu tak sebut nama, dikatakan gulam saja. Maka kita panggillah budak ni sebagai gulam. Maka datanglah budak ini menghadap raja dan telah dipilih untuk menjadi murid si ahli sihir ini. Maka ditentukanlah tempatnya dan masanya untuk belajar. Maka ditakdirkan pada esok harinya datanglah murid ahli sihir untuk belajar kepada ahli sihir seperti mana yang telah dijanjikan. Tapi dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, inilah dikatakan hidayah. Sebelum budak ini atau gulam ini menuju ke rumah ahli sihir ini untuk belajar sihir, maka dia terdengar satu suara dari satu tempat. Yang suara ini menyebabkan hatinya seperti ditarik, meruntun hatinya, ditarik hatinya untuk mendengar suara apakah ini. Rupa-rupanya suara itu datang daripada seorang pandita ataupun seorang rahib yang satu-satunya manusia yang beriman kepada Allah ketika itu. Satu-satunya di zaman itu, di tempat itu. Yang lainnya semua kafir. Yang lainnya semua tidak beriman kepada Allah. Hanya dia ni saja ahli pendeta atau rahib ini. Maka budak ini pun datang, gulam ini datang bertanya, "Wahai tuan, apakah tuan baca ini? Apakah kalimah yang tuan baca ini?" Kata pendeta ini bahawa inilah kalimah ataupun inilah ajaran agama Tuhan yang sebenarnya. Jadi budak ini terkejut, "Apakah ada Tuhan selain daripada raja?" "Ada," kata pendeta ini. Maka secara tak langsung belajarlah gulam ini kepada pendeta ini. Belajar dan akhirnya menjadi murid pendeta. Kemudian selepas itu barulah dia datang belajar dengan ahli sihir. Sampai di tempat ahli sihir, pemuda ini atau gulam ini dimarahi oleh ahli sihir. Kenapa datang lambat? Sedangkan diperintahkan datang awal. Maka hal ini pun diceritakanlah oleh gulam ini kepada gurunya tadi, pendeta. Dia kata, "Wahai pendeta, aku telah dimarahi oleh guruku kerana aku datang lambat." Maka kata pendeta ini, "Wahai muridku, wahai gulam, muridku yang aku sayang ni," dia kata gurunya, "Beginilah. Nanti besok dan seterusnya, andai kata engkau dimarah oleh ahli sihir kenapa datang lambat, bagi tahu bahawa ibumu telah memberi kau tugas ataupun ibumu telah memberi kau kerja yang menyebabkan kau lambat. Kemudian kalau ibumu bertanya pula kenapa datang lambat, bagi tahu kepada ahli sihir bahawa ibu, sesungguhnya hari ini pelajaranku terlalu banyak yang dibagi oleh ahli sihir, kerja rumah, homework banyak, menyebabkan aku lambat." Ceritakan begitu. Maka begitulah seterusnya. Setiap hari budak ini sebelum dia pergi belajar ke ahli sihir, dia akan singgah belajar kepada pendeta itu. Maka pendek cerita, satu hari dengan izin Allah SWT, kerana Allah nak memberi hidayah pada budak ini, maka ketika budak ini kembali pulang dari tempat belajar ahli sihir itu, ada sesuatu yang terjadi. Apa yang terjadi? Tunggu selepas ini. Sambung kembali. Apakah yang terjadi? Satu peristiwa yang terjadi ketika gulam ini balik daripada belajar, hendak pulang ke rumahnya. Maka ada satu peristiwa yang berlaku di tengah jalan, iaitu jalan yang biasa dilalui oleh orang kampung. Jalan yang biasa dilalui oleh orang-orang kampung telah diganggu oleh satu binatang yang besar. Tak disebut dalam hadis binatang apakah itu. Binatang itu besar, menyebabkan orang-orang kampung yang melalui jalan itu takut dan bersembunyi kerana garangnya,
besarnya binatang itu. Disebut dalam tafsir yang lain, kata ulama, ada yang mengatakan binatang itu kemungkinan singa. Wallahu alam. Tapi dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim tidak disebut apakah binatang ini. Ya, tapi tak kira lah binatang itu apa. Cuma yang nak diceritakan di sini adalah bagaimana budak ini menguatkan akidahnya, menguatkan imannya, dan menguatkan kepercayaannya kepada Allah. Akhirnya dalam keadaan huru-hara begitu, orang ramai bertampiaran lari, sembunyi, takut dengan binatang yang buas itu. Maka budak ini mengambil batu, menggenggamnya dan bercakap. Dia kata, wahai Allah, ya Allah, andai kata pendeta ini benar dan ahli sihir itu salah, matikanlah binatang ini dengan asbab batu ini. Lebih kurang begitu dialognya. Maka gulab ini pun melontarlah dengan batu yang ada di tangannya itu. Sekali lontar terus binatang yang buas itu mati. Subhanallah. Akhirnya peristiwa itu telah disaksikan oleh kebanyakan ahli penduduk di tempat itu. Mereka telah melihat bagaimana hebatnya pemuda ini. Akhirnya ada di kalangan orang-orang kampung itu mengatakan, inilah mungkin hasil pelajaran gulab ini belajar dengan ahli sihir tersebut, menyebabkan binatang buas yang besar itu mati. Maka peristiwa ini heboh. Ya, biasalah kalau ditafsirkan ataupun untuk mudah paham di zaman kita ini, kalau ada peristiwa yang begini, maka cepat tersebar melalui media massa, WhatsApp, ya, Telegram, Instagram, Facebook dan sebagainya. Hebat budak ini, ceritakanlah masuk TV, itu TV ini masuk. Diceritakan. Maka bukan setakat itu, ada yang datang jumpa dengan budak ini untuk minta diubat penyakit. Maka dengan kuasa Allah, dengan takdir Allah juga, budak ini, gulam ini pandai mengubat penyakit. Hebat dengan izin Allah. Maka datanglah orang berdoyan-doyan untuk minta tolong dengan gulam ini untuk mengubat penyakit. Penyakit sopaknya sembuh dan sebagainya. Maka kehebatan budak ini boleh menyembuhkan penyakit dengan izin Allah didengari oleh seorang di antara menteri raja ini. Yang mana menteri raja ini adalah seorang yang buta, tetapi dia adalah sebahagian daripada menteri raja ini. Maka bila menteri ini datang dan mendengar cerita tentang kelebihan budak ini, maka dia pun mengatakan bahawa dia sanggup memberi hadiah yang lumayan kepada budak ini. Yang penting budak ini dapat sembuhkan matanya yang buta. Maka bila dia bertemu dengan budak ini, dia kata, wahai budak, tolonglah sembuhkan mataku yang buta ini. Aku akan bagi kau hadiah yang lumayan. Kata budak ini, bukan aku yang menyembuhkan, tetapi Allah. Kalau engkau beriman kepada Allah, syaratnya kalau engkau beriman kepada Allah, maka aku akan tolong doakan, mudah-mudahan dengan izin Allah engkau sembuhkan penyakit ini. Moga-moga kalau kau beriman kepada Allah, maka aku akan doakan engkau, moga-moga Allah sembuhkan penyakit engkau. Kata budak ini. Ya, budak ini mengatakan kalau dia beriman kepada Allah, budak ini akan tolong doakan, mudah-mudahan dengan izin Allah sembuh. Maka kata menteri ini, okey, boleh, yes, aku setuju. Maka menteri pun berimanlah kepada Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, aku ni saksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Muhammad Rasulullah. Sebab ketika itu Nabi Muhammad kita belum lahir, ya. Maka agama tauhid dipanggil ketika itu adalah mengucap la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Maka bila menteri ni masuk Islam, maka didoakanlah matanya ni, dan setengah riwayat mengatakan budak ni atau orang ni sapu matanya, maka sembuhlah dia. Bila sembuh dia, Allah, dia cukup gembira, dia happy sangat, gembira. Maklumlah tuan-tuan, daripada kecil tak nampak dunia, tak nampak keindahan dunia, bila mata dah tak buta, celik, maka pun dia rasa teruja dan terkejut. Akhirnya dia datang ke istana tempat raja ini. Bila sampai jumpa raja ini, maka raja heran. Bagaimana menterinya yang dulu buta matanya tiba-tiba
matanya jadi okey, celik. Dia kata raja, wahai menteriku, siapakah yang menyembuhkan matamu ini? Kata menterinya, Allah, Tuhanku. Lantas raja ni kata, adakah Tuhan selain daripada aku? Maka kata menteri ni, ada, Tuhanku dan Tuhanmu juga. Maka marahlah raja ini. Lantas raja ini pun meminta menteri itu, siapakah yang menyembuhkan penyakit menteri ini, penyakit mata ataupun menyembuhkan buta ataupun menyebabkan mata yang buta itu jadi celik. Siapa mengubat dan siapa merawat? Maka akhirnya dipanggillah si gulam budak ini, gulamnya panggil. Maka ditanya oleh raja, wahai gulam, wahai budak, siapakah yang merawat mata menteriku ini? Kata budak, Tuhanku. Maka raja marah, adakah Tuhan selain pada aku? Kata budak, ada, Tuhanku, Tuhanmu juga. Maka marahlah raja ini. Maka budak itu pun dipukul, dibelasah, disuruh bagi tahu siapakah guru budak ini. Sebelum itu, saya lupa cerita tadi. Sebelum itu, ketika budak ini membunuh binatang yang buas itu, maka budak ini pun memberitahu cerita ini pada gurunya, rahib ini ataupun pendeta ini. Kata pendeta, sesungguhnya maka engkau Allah Subhanahu Wa Taala telah naikkan, labelmu telah naik, hebat daripada aku. Oleh kerana itu, maka engkau akan diberi ujian oleh Allah. Maka andai kata ada berlaku sesuatu, janganlah engkau sebut aku, kata gurunya. Sebelum dipanggil oleh raja ini, kata gurunya, jika ada berlaku sesuatu hal kepada engkau, janganlah kau beritahu aku ni, jangan kau beritahu aku ni gurumu. Dia kata, kalau ada berlaku sesuatu padamu, janganlah engkau beritahu bahawa aku ini gurumu, kata guru budak ini. Tapi oleh kerana telah dibelasah oleh raja dan dia punya pengawal raja telah pukul budak ini, akhirnya budak ini dalam keadaan begitu terdesak, maka pun dia pun beritahulah gurunya. Maka diberitahu alamat gurunya dan gurunya pun dibawa ke istana. Sampai di istana, raja tanya balik, wahai pendeta, guru para budak ini, adakah Tuhan selain daripada aku? Kata pendeta ini, guru budak ini, ada, Tuhanku, Tuhanmu juga. Maka raja makin murka, raja marah. Maka katanya sekali, adakah Tuhan selain daripada aku? Kata raja. Maka kata pendeta, ada, Allah, Tuhanku, Tuhanmu juga. Maka raja ini pun marah, wahai pengawal semua, bawa gergaji. Gergaji pendeta ini bermuka dengan takdir Allah, dengan izin Allah Subhanallah. Maka dibunuhlah pendeta ini dengan digergaji kepalanya. Subhanallah, terbelah dua badannya akibat gergaji itu. Wallahu alam bagaimana bentuk gergaji zaman dahulu kita pun tak tahu ya. Kalau zaman sekarang menggunakan sensor mudah sangat. Tapi kalau jenis gergaji yang macam itu, ya Allah, subhanallah. Maka kemudian ditanya dengan menteri, wahai menteri, kalau engkau tidak meninggalkan agamamu dan kau tidak mengatakan aku ni Tuhanmu, maka engkau pun turut menerima sama seperti pendeta ini. Sebut sekarang, adakah kau nak kembali atau tidak? Maka kata menteri, tidak sekali-sekali, bahawa Tuhanku adalah Allah dan Allah ada Tuhanku dan Tuhanmu juga. Maka murkalah raja ini, dibelahlah juga kepalanya dengan gergaji. Maka syahidlah kedua-duanya, iaitu pendeta guru gulam ini ataupun guru budak ini dengan menteri itu yang beriman. Cuba tuan-tuan renungkan, cuba tuan-tuan dan puan-puan fikirkan. Baru sekejap, baru sebentar menteri ini beriman, tetapi imannya kuat, imannya teguh hingga akan sanggup dibunuh. Maka syahidlah mereka berdua. Kemudian budak ini pula, budak ini mengikut cerita pertama, sebenarnya raja nak belah juga kepalanya. Tapi ada pengawal yang nasihatkan pada raja, wahai raja, sesungguhnya dia ini masih budak. Apa kata kita buat cara lain?
Maka kata raja, apakah cara yang lain? Maka pengawal itu pun mensyurkan, bawalah budak ini ke atas bukit yang tinggi. Ada setengah kata ke atas gunung yang tinggi. Kemudian daripada gunung itu, tanya dia kembali. Kalau dia tidak kembali kepada Tuhannya yang sebenarnya itu raja itu, maka campakkanlah dia. Tapi kalau dia kembali, jangan. Maka budak ini pun dibawalah naik ke atas bukit yang tinggi. Kita ambil istilah bukit lah ya. Bukit yang tinggi. Sampai di atas bukit itu, maka budak ini pun berdoa kepada Allah SWT. Tapi sebelum itu, pengawal ini mengatakan, wahai budak, engkau nak kembali ke tidak? Kau nak kembali kepada Tuhan kita itu raja atau tidak? Kata budak itu tidak. Maka bila dia kata tidak, pengawal ini pun mengangkat budak itu untuk dicampakkan ke bawah bukit. Tapi budak ini sempat berdoa. Sempat berdoa, tuan-tuan. Apa doanya? Doa ini bagus kita hafal. Doa ini pendek saja, tuan-tuan, tapi elok kita hafal ya. Doanya, Allah makfinihim. Allah makfinihim bima syi'ta. Doanya. Dia kata, Allah makfinihim bima syi'ta. Kata budak ini. Maksudnya, ya Allah, aku serahkan mereka pada engkau. Lebih kurang itu. Aku serahkan mereka pada engkau, ya Allah. Terpulang padamu lah nak buat apa pada mereka ini. Maka dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, maka bukit itu pun bergegar, ya, macam gempa bumi. Gegar-gegar, maka semua pengawal ini tercampak, mati, bergelimpangan jatuh, kecuali budak ini. Allah takdirkan budak ini selamat. Budak ini selamat, dan bila dia selamat, dia kembali ke istana semula. Barangkali kalau di zaman kita ini, bila telah selamat, mana nak datang ke istana, terus baliklah, terus sembunyilah, kan? Tapi budak ini tidak. Kuatnya iman budak ini, dia kembali ke istana. Bila datang ke istana, raja terkejut. Tak mati. Lebih kurang begitu. Kata raja, mana pengawal-pengawalku yang mengeri engkau? Maka kata budak ini, Allah telah menguruskan segala-galanya. Maka raja ini tak puas hati. Raja tak puas hati. Kata raja, wahai pengawal, bawa budak ini ke laut. Bawa budak ini menaiki kapal ke laut. Sampai di laut nanti, tolong tanyakan kepada dia, adakah ia kembali mengatakan bahawa aku ini Tuhannya atau tidak. Kalau dia kembali, bawa pulang. Tapi kalau dia tidak mengaku, masih mempertahankan imannya, campakkan dia ke laut. Maka budak ini pun dibawa ke laut yang dalam. Sampai di tengah laut, pengawal itu berkata, wahai budak, apakah engkau ingin kembali mengatakan bahawa raja itu Tuhan kita? Budak ini kata, lah, tidak. Bila kata tidak, maka dia pun diangkat untuk dicampakkan ke laut. Sebelum itu dia sempat berdoa, seperti doa tadi. Allah makfinihim bima syi'ta. Allah makfinihim bima syi'ta. Ya Allah, aku serahkan mereka kepada engkau. Maka dengan izin Allah dan takdir Allah, berlakulah ribut yang kuat. Berlakulah ribut yang kuat, menyebabkan ombak bergelombang. Ombak membesar, menyebabkan kapal itu hancur dan karam. Semua mati, kecuali budak ini. Dengan izin Allah, budak ini selamat. Semua mati, kecuali budak ini. Maka selesai itu, budak itu pun kembali lagi ke istana. Bila budak ini kembali ke istana, betapa terkejutnya raja ini yang mengaku Tuhan. Raja yang zalim ini. Dia kata, wahai budak, mana pengawal-pengawalku? Dalam keadaan bergetar dan takut. Sesungguhnya kata budak, pengawal-pengawal engkau telah aku serahkan kepada Allah. Terkejutlah raja ini. Terkejut raja ini. Raja ini sudah hilang punca. Tak tahu macam mana nak bunuh budak ini. Dibuang daripada bukit yang tinggi, tak mati. Dibawa ke laut untuk dilemaskan, tak mati juga. Maka dalam keadaan buntu raja yang zalim ini, budak ini pun berkata, wahai raja yang zalim, adakah engkau ingin sungguh-sungguh nak bunuh aku? Kata raja ini, ya. Beginilah dia kata, engkau boleh bunuh aku. Engkau, wahai raja, boleh bunuh aku. Tapi ada satu syarat. Apa syaratnya? Kau bunuhlah aku, kau cari satu tempat yang luas, seperti satu padang yang luas, kumpulkan semua penduduk-penduduk di sini,
untuk menyaksikan pembunuhan itu. Kau cari satu tempat yang luas, kumpulkan semua penduduk-penduduk di kawasan ini untuk menyaksikan pembunuhan itu. Selepas itu kau ikatlah aku di pohon tamar. Setengah berat hadis mengatakan di pohon tamar ikatlah aku. Setelah kau mengikat aku, ambillah panahku dan kau panahlah aku dengan menyebut apa? Dengan menyebut Bismillahirrabbilgulam. Bismillahirrabbilgulam. Dengan nama Allah Tuhan budak ini. Ya. Dengan nama Allah Tuhan budak ini kau panahlah aku, tapi jangan gunakan panahmu, guna panahku sendiri. Kata budak itu guna panahnya. Maka raja ini pun setuju. Raja ini pun setuju. Maka dikumpullah semua orang ramai di satu padang yang luas. Diceritakan dalam hadis mengatakan bahawa 70.000 orang 70.000 orang berkumpul menyaksikan tentang peristiwa itu, yang mana budak ini diikat di satu pohon tamar untuk dibunuh. Maka ketika berkumpul semua orang itu, penduduk-penduduk itu kebanyakannya mengenali budak ini. Ingat tak peristiwa di mana ada binatang buas yang telah dibunuh oleh budak ini, dan peristiwa budak ini menyembuhkan pelbagai jenis penyakit yang susah nak diubati dan dirawati seperti buta, baru ini dapat sembuhkan. Maka semua orang kenal, penduduk kampung kenal, subhanallah, ini budak yang baik, ini budak yang baik, kenapa dia harus dibunuh? Maka itu satu. Yang kedua, bila raja mula membunuh budak ini pun diikat di pohon tamar di satu padang yang luas, disaksikan oleh orang ramai semua. Tuan-tuan, di zaman itu, di zaman dulu-dulu tidak ada kipas macam kita ni, tidak ada elektrik, tidak ada kenderaan. Jadi zaman dahulu sunyi, tuan-tuan, sunyi. Tak macam kita sekarang ni, dengan adanya satelit, televisyen, ya, dengan adanya kemudahan sains teknologi menyebabkan dunia jadi bising, ya, hiburan sana hiburan sini, sana sunyi. Jadi bila sunyi, ketika raja ini mengambil panah ini untuk dipanah budak ini, maka raja ini pun berkata dengan sekuatnya, Bismillahirrabbilgulam, dengan nama Allah Tuhan budak ini, kata raja. Dengan nama Allah Tuhan budak ini, maka ditarik panah, pok, dengan izin Allah, dengan takdir Allah, matilah budak ini. Sebagian ulama mengatakan panah itu sampai di antara telinga dan mata, kena di sini, ya. Maka bila panah itu sampai di sini, syahidlah gulam ini ataupun budak ini. Kemudian dia memegang mukanya seperti ini. Dia pegang mukanya seperti ini, ya. Sejarahnya dalam hadis, dia pegang mukanya seperti ini, pegang lubang tempat panah itu. Maka syahidlah dia, budak ini, dengan izin Allah. Syahidlah budak ini. Tuan-tuan, tahukah apa yang terjadi selepas itu? Ingatkan raja yang zalim ini, ingat, bila budak ini sudah mati, selesai, habis perkara, habis. Tidak, tuan-tuan. Bahkan berlaku lagi satu peristiwa yang paling dahsyat, di mana ketika budak ini mati, semua penduduk 70.000 orang yang menyaksikan peristiwa itu beriman dengan budak ini. Beriman semuanya. Amanna bi rabbil gulam, kata orang kampung. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Kami beriman dengan Tuhan budak ini. Kami beriman dengan Tuhan budak ini. Raja terkejut, dan raja heran, raja geram dan marah. Maka datang salah seorang pengawalnya, wahai raja, bukankah saya dah beritahu bahawa akan berlaku lagi dahsyat daripada sebelum ini? Maka raja ni jenis raja yang zalim, ya, dia tak peduli. Dia kata, wahai pengawal semua, kumpul orang yang beriman ini, 70.000 orang kumpul, jangan apa kata orang, jangan mereka ini melarikan diri. Buat satu parit yang besar, mengelilingi mereka, dan dalam parit itu letakkan kayu dan api.
Maknanya dibuat satu parit besar yang dinyalakan. Ya, nyalakan. Dia artinya mestilah ada kayu dalam tu kan. Parit yang besar. Jadi mereka yang tidak ingin kembali kepada saya, mengaku saya sebagai Tuhan, kata raja itu, mereka yang tidak kembali mengatakan bahawa saya ini Tuhan mereka, bunuh mereka dengan melontarkan mereka ke api yang panas itu. Tapi jika mereka kembali, maka mereka selamat, kata raja. Maka dikumpullah semua 70 orang itu, tak ada seorang pun yang kembali. Mereka semua beriman. Nampak tuan-tuan? Baru sebentar mereka menyaksikan tentang peristiwa yang berlaku ini, kan? Tentang peristiwa yang berlaku pada budak ini, mereka beriman. Bahkan iman mereka kental, iman mereka kuat, kukuh, sanggup dibunuh. Maka semualah terjun, ditolak, terjun, tak ada satu pun yang melawan. Ya, kerana keyakinan dan keimanan mereka yang teguh kepada Tuhan yang sebenarnya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, dalam suasana yang kalat itu, yaitu semua orang dipaksa untuk terjun ke dalam api di parit yang besar itu kerana beriman dengan Tuhan budak ini, maka ada satu peristiwa yang sedih ataupun kira menyengat hati. Ada seorang ibu yang sedang menggendong bayinya yang masih kecil, yang mana bayi ini masih menyusu dengan ibunya. Maka dalam keadaan mundar-mandir, agak-agak nak terjun itu, tiba-tiba bayi ini bercakap. Ini salah satu peristiwa yang ajaib, yang mana salah satu bayi yang bercakap. Ya, banyaklah peristiwa-peristiwa bayi yang bercakap, tapi di antaranya ini, bayi yang masih kecil bercakap, "Wahai ibu, jangan takut kerana ibu berada dalam kebenaran." Kata bayi itu, "Wahai ibu, jangan takut kerana ibu berada dalam kebenaran." Maka bila ibu itu mendengar suara bayinya begitu, maka ibu itu pun terjun bersama bayi-bayinya. Maka syahidlah ibu itu dengan semua orang yang beriman kepada Allah, 70.000 orang ketika itu. Subhanallah, tuan-tuan. Maha suci Allah. Inilah peristiwa yang kata orang satu keimanan yang kental. Peristiwa yang walaupun beriman, walaupun sebentar, beriman sebentar, tak sempat belajar fardu ain lah, tak sempat berguru, masuk kolej, masuk universiti, tak sempat. Dengan mendengar saja bagaimana, dan mendengar dan melihat bagaimana peristiwa pembunuhan budak itu, lantas mereka semua beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah cerita yang diceritakan dalam Al-Quran, Qutila ashabul ukhdud itu, yang mana maknanya Allah melaknat pada tuan-tuan yang membuat parit ini, ialah raja dan pengawal-pengawal itulah. Disebut dalam kisah yang lain, raja dan pengawal-pengawal itu pun mati dijilat oleh api itu. Tapi mereka matilah kekufuran, ya, kerana mereka tidak beriman kepada Allah SWT. Itulah cerita yang kita dapat nukilkan daripada Suratul Buruj, yang mana kisah, ayat Quran dalam Suratul Buruj ini dikisahkan lagi dalam hadis Nabi, ataupun kata diterangkan lagi, ya, kisah ini dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iktibarnya, moga-moga kisah ini menjadi pengajaran pada kita semua bahawa kuatkanlah iman kita, kuatkanlah akidah kita, walau apapun yang terjadi, ya. Bagaimana peristiwa yang diceritakan di dalam Al-Quran dan hadis Nabi ini. Wallahu a'lam. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam rancangan yang lain.